Pelabur asing terus membeli ekuiti domestik minggu lepas bagi minggu kedua berturut-turut dengan belian bersih RM478.2 juta. Menurut MIDF Amanah Investment Bank Berhad MIDF, majoriti belian bersih itu dicatatkan pada Khamis dengan nilai RM389.2 juta apabila jawatankuasa dasar monetary Bank Negara Malaysia memutuskan kadar dasar semalaman dikekalkan pada 3.00% semasa mesyuarat dua harinya. Tiga sektor teratas yang merekodkan pembelian bersih oleh pelabur asing ialah pembinaan, utiliti serta produk dan perkhidmatan perindustrian pada Isnin. Sementara itu, jualan bersih melibatkan sektor produk dan perkhidmatan pengguna, tenaga dan penjagaan kesihatan. MIDF memaklumkan institusi tempatan beralih kepada penjualan bersih ekuiti domestik bernilai RM318.5 juta selepas membuat pembelian bersih bagi tiga minggu berturut-turut.